Inilah rutin setiap pagi Mak Tam anak-anak semua. Siapa Kita tu? bagi itik makan rumput. Jauh mudah untuk Pak Tam tak jodoh mesin rumput dah lah ni. Sebelum ni kita nak kena mesin rumput setiap minggu, nak kena beli minyak apa semua kan. Jadi sekarang tak gaduh dah. Tu duk ada lepa tu duk tolong mesin. Ha, tengok tu duk tengok mesin rumput tu. Ha, kan. Ini tengok itik. Tengok dah lepa. Gelur. Dengan itik Nila. Ni apa kelaku lepa ni kita serati. Masa terhibur lah. Maskobi. Lagu ni apa semua kan. Sana ada lagi tu. Tu sana duk macam ni, sini duk macam ni. Tengah bang goyang lah ni. Jangan goyang. Adik sedang bagi makan apa? Ayam cemani. Tu, ni cemani. Ini bukan yang sasih. Ini cemani original punya. Oh, patah-patah adik, adik. Saya takut patah kan. Kalau masuk. Pergi keleng lah. Sebab apa Mak Tam, Pak Tam lepas di luar? Sebab tengok dalam kandang mereka, rumput dah tak ada dah. Mereka dah turun mesin lama mana dah. Rumput dah tak ada dah. Tengok beberapa hari dia mereka masa ni kecil kan. Ni Mak Tam ambil video sebelum ni. Mereka masih kecil dalam 2-3 hari lepas lah. Tapi mereka duk makan rumput, mereka sihat. Jadi hak gambar video yang awal-awal tadi ni, ha, yang terbaru hari ni. Jadi kesihatan mereka tu kita nampak. Kata mereka kuih-kuih besar. Ha, kalau Kedah kata kuih-kuih. Kalau bahasa lain tu makin besar lah. Kan? Ha, macam tu. Punya oleh syok. Kak Aita tak habis. Ayam nak kacau daripada adik.